Yang selalu saya nak sebut pada tuan-tuan semua, kepada mana-mana tempat saya ceramah, termasuklah di hadapan UMNO. Kita berkawan, kita bersahabat bukan kerana kuasa. Ialah kerana Islam. Kita boleh berkawan dengan mereka ni kerana Islam. Bukanlah apabila syarat kita berjumpa pertama, okey, kalau menang kami nak TPM ataupun kami nak Perdana Menteri. Kami tak nak bincang bab tu. Kita tak bincang bab tu. Yang kita bincang yang pertama sekali ialah mestilah meletakkan Islam memimpin. Tapi Allah. Ini yang kita nak. Kita nak selamatkan soal negara kita dengan Islam. Nak selamatkan rakyat Malaysia ni dengan Islam. Tak kira lah dia Melayu ke Cina ke India ke Kadazan ke Dayak Murut ke. Kita nak selamatkan dengan Islam. Dan alhamdulillah, dalam jawatan kuasa perunding tu boleh menerima tentang apa yang kita cadangkan. Dan mereka pun sama. Kalau laras bahasa UMNO dengan PAS ni tak ada banyak beza. Tak ada banyak beza. Mereka bersetuju antara perkara-perkara yang kita cadangkan.